Terus kita beli ya, aku nih mah hukuman nak cuma uli lulu di kemana cuma ni kemana kerusi kuple ha ha na kita kuple ni saya ibe si isu na tu mereka dah tu dah tua mereka mah uli uli tinggi tu cuma ni mereka kita ni tu lima kelak. Pinya tu pelawa, panen, memang kuat. Oh, betul. Dulu. Lepas itu. Oh, salah. Hello. Keep calling me. Come here. You have to pay it. Oh, it's the color. Can't be there. Oh, it's a nice. It's a little. I need to give it. It's a mess. It's a little. Oh, I need to give it. It's a good. It's a good deal. เนื้ออะไรฮะอ๋อแต่ไม่ใช่เลยเนื้อกระดูกเขาเนี่ยอยากไปใช้ปุ๋ยยาอือโอ้ยเจอสันเดือดกว่าแต่เขาเลย아, 메타드 포로 넘어있어. 분명히 되겠네. 50만원 받아 불러. 아, 난 몇도 안 될 거. 샤이맨 이렇게. 아, 이거 또 해야 돼. 이거. 너. 멀었지. 아, 잘 어울리고, 잘했지. 잘 어울리고. 아, 잘했고. 너무 어렵다. 응, 이렇게 입어야지.
ada kakak. Belok lihat, ini apa? Tadi kita